Bu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri bin Mokhtar Kemaman. Terima kasih, Tuan Yang di-Pertua. Soalan Kemaman nombor 4. Terima kasih, Puan Yang di-Pertua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Kemaman. Sejak dilancar pada 1 hari bulan September 2023, MITI telah menyelaras pelaksanaan pelan-pelan tindakan seperti yang digariskan di bawah New Industrial Master Plan atau Pelan Perindustrian Baru 2030. Bagi tahun 2024, MITI telah mengenal pasti 10 pelan tindakan sebagai aktiviti utama yang telah dan akan dilaksanakan sepanjang tahun, merangkumi misi atau misi 1 hingga misi 4 di bawah NIMP 2030. Bagi misi 1, iaitu untuk memajukan kompleksiti ekonomi, strategi semiconductor nasional telah dilancar pada Mei 2024 dalam usaha untuk membangunkan keseluruhan ekosistem industri semiconductor dan elektronik serta menyokong pelan tindakan untuk mewujudkan pemain utama tempatan dalam IC design atau reka bentuk integrated circuit. Selain menarik pelabur luar untuk membangunkan wafer fabrication di Malaysia. Di samping itu, chemical industry roadmap juga telah dilancar pada Ogos 2023 untuk menyokong pembangunan subsektor bahan kimia khusus di dalam industri pembuatan. Di bawah misi kedua NIMP 2030, program readiness assessment di bawah dasar industri forward sedang ditambah baik dalam usaha untuk mencapai sasaran pengwujudan 3,000 kilang pintar menjelang tahun 2030. Pada masa ini, MITI sedang memuktamadkan program TechCup bersama-sama SIRIM, FMM, Federation of Malaysian Manufacturer dan institusi kewangan bagi melaksanakan pelan tindakan tersebut. Bagi misi ketiga NIMP 2030 iaitu untuk mencapai net zero, empat program telah atau usaha telah dilakukan. Pertama, rangka kerja IESG atau IESG Framework untuk pemain industri telah dilancar pada Oktober 2023 dan program peralihan atau Just Transition sedang dilaksanakan bagi membantu industri menyediakan sekurang-kurangnya laporan kelestarian ataupun sustainability reporting dalam tempoh Just Transition tersebut sebagai langkah pertama ke arah meningkatkan daya saing dengan mematuhi atau memenuhi aspek ESG. Di samping itu, usaha kedua ialah pelan tindakan untuk membangunkan laluan penyar karbon di peringkat sektorial. Satu kajian berhubung perkara tersebut telah dilaksanakan oleh MITI dan disasarkan selesai pada November 2024. Usaha ketiga ialah carbon capture, utilization dan storage. Dan ini akan dibangunkan bersama dengan Kementerian Ekonomi. Keempat ialah untuk sektor pembuatan untuk menyokong peralihan proses pembuatan yang lebih mampan dan dengan menggalakkan penggunaan sumber yang optimum, kerangka dasar akan dijangka dilancarkan pada suku ketiga 2024. Bagi menyokong pelan tindakan misi 4 iaitu menjamin security ekonomi dan keterangkuman, MITI sedang dalam fasa akhir memutamakan pemetaan rantaian bekalan atau supply chain mapping bagi 6 sektor utama iaitu pharmaceutical, peranti perubatan, elektrikal dan elektronik, otomotif, pemprosesan makanan dan peralatan perlindungan diri PPE dalam usaha untuk mewujudkan rantaian bekalan yang mampan dan berdaya tahan. Terima kasih. Kemaman. Terima kasih kepada Yang Berhormat Tuan Malam Menteri di atas jawapan yang diberikan dan saya percaya kejayaan Pelan Induk Perindustrian Baru 2030 ini adalah amat penting kepada semua stakeholders dari kepada rakyat, negeri-negeri yang ada dalam negara kita ini. Soalan tambahan saya, sebentar tadi Yang Berhormat Tuan Malam Menteri ada menyebut tentang Carbon Capture Utilization Storage, CCUS, yang merupakan salah satu potensi yang besar yang perlu untuk di
rencanakan dengan penuh teliti untuk memajukan industri ini. Dan negeri Terengganu adalah merupakan salah sebuah negeri yang paling strategik untuk menjadi pelopor bagi industri CCUS ini di kompleks petroleum yang sedia ada di negeri Terengganu. Soalan saya adalah saya ingin mengetahui apakah status rangka kerja, peraturan dan undang-undang berkaitan CCUS yang sebelum ini pernah dibincangkan dan bagaimana pula Terengganu boleh memainkan peranan dalam pembangunan industri ini, termasuklah untuk memperkasakan sektor perusahaan mikro, kredit dan sederhana PMKS supaya mereka juga turut beroleh manfaat ekonomi dalam membekalkan kandungan tempatan, menyokong rantaian nilai dan ekspor. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kemaman. Akta CCUS ataupun pemerangkapan penggunaan dan penyimpanan karbon, akta ini akan digubal oleh Kementerian Ekonomi dan dijangka dibentang dalam Parlimen pada penghujung tahun ini. MITI terlibat dalam working group atau kumpulan kerja untuk memastikan pembangunan industri dan pelaburan dan juga teknologi. Poin kedua ialah Petronas di Kerteh memang telah dilantik oleh MITI sebagai salah satu mission-based champion dalam sektor CCUS, dan ini juga telah dilakukan dan akan membawa manfaat kepada Terengganu dan juga seru negara. Poin ketiga ialah saya rasa memang kerajaan pusat dengan kerajaan negeri boleh memastikan dari segi tanah, dari segi perlesenan dan dari segi infrastruktur boleh disediakan supaya kita dapat memastikan apabila akta telah diterima ataupun diterima oleh Parlimen, kita boleh laksanakan projek-projek CCUS di Terengganu secepat mungkin. Terima kasih.